Okay. Ya, sikit lagi je, okey? Push, baby, push. Tali. Cepat teran. Anak kita nak tengok boleh cakap tu. Push, baby, push. Tali. Anak kita ke? Abang yang nak tahu keputusan. It's coming. Push, baby, push. Pandi bin Ahmad. Pati Alia, paya wadi kira, bicycle kika, Sundra Madri. Sama mana? Sundram kuter lama. Sundram. Sundram, son of Murti.